Kira dia nanti runtuh nggak tanah? Kereta boleh lalu? Ini tuh boleh lalu kereta tau? Oh salah tuh. Salah. Oh, nih di ujung tau nak. Aku ingat simpang ya, selepas simpang tuh selepas matan silap. Oh, masa kampung ibuan tau betul lah. Selap depan dah Angel. Nasib bukan sak ngudit itu. Nanti kapan sih kok gitu? Kereta, kena kereta. Anya. Salah info aja tak kau. Ingatkan simpang tuh selepas jembatan runtuh. Padahal sebenarnya jembatan runtuhnya ke kanan ya tadi. Nah jauh hari kanan simpang kanannya tadi. Lalu jembatan runtuh punya. Hanya keluar jalan besar kak. Tapi nanti masak kampung Ipuh. Atau kita masak kampung Ipuh. Enggak kampung muda yang dia tu kita udah datang ba kampung Ipoh. Ha, bukan Ipoh Merah ka, bukan Ipoh Merah. Ini Ipoh Sarawak benar. Ipoh. Ipoh tu kalau dalam bahasa Sarawak Ipoh tu maksudnya bisa. Bisa binatang ke, bisa daripada kayu ke apakah. Ha? Ya maksud Ipoh. Dia tu kita dah datang kampung Ipoh. Kita lagi kita kat keluar bersimpah ke pemuda lah. Turun slow. Oke. Okay. Lah, turun. Turun terus. Ah. Turun slow. Oke, okay. Go ahead. Oke, okay. Turun. Alright, turun. Oke. Okay.